Qada setiap waktu. Siapa yang masa dia qada sembahyang, jangan buat sembahyang sunat. Macam mana besar pahala pun sunat, macam mana besar pun sunat, ha? Lagi besar dosa meninggalkan sembahyang. Kira tetap kira. Kan berat ustaz nak qada, berat lagi soal kubur. Kan payah ustaz, payah lagi siksa oleh malaikat Zabaniyah. Tapi kan susah ustaz begitu gini, susah lagi nak jawab depan Allah. Tapi kan leceh ustaz, leceh lagi kau masuk dalam neraka, na'udzubillah. Kira, kira, buat, setengah buat, baru buat dalam 10 waktu qada, meninggal dunia, mati dalam taubat, kan dalam proses, dah kira. Tapi kira kena kira, kira kena kira dan buat kena buat serupa daya. Habis sembahyang tarawih macam mana, sembahyang duha macam mana, kita tak bilang awak jangan datang. Waktu duha awak datang, awak sembahyang. Orang usali sunatat duha, awak usali farda zuhri arba'a rakatin qada'anillahi ta'ala. Orang usali sunatat tahiyatul masjid, awak usali farda al-asri qada'anillahi ta'ala. Orang usali sunatat tarawih, awak usali farda subhi rakataini qada'anillahi ta'ala. Imam rukuk, kita rukuk. Kalau tarawih tu saja boleh boleh keliarkan satu malam 12 sembahyang subuh. 12 sembahyang subuh, kalau sepanjang Ramadan ada 30 malam, 360, jadi 1 tahun punya subuh awak clear.